What the fuck? Gila bunyi bunyi. Dia ada autoloader. Autoloader dia 3 peluru tapi jarak antara peluru 3 second. Bagi aku tak bagus lah. Lepas pasal 3 second satu hal. Kemudian dia punya reload dekat 20 second. Oh, tak ada technical victory. Jadi lebih baik pakai single ammo. Lagi best. Apa susah combo lah, gold banyak. Macam strike dengan tu untung lah pasal dia tu buka full. Aduh. Okay. Vivi boleh spotting mid kat situ tu Vivi. Macam enemy tadi. Nanti yang lain Bing. Boleh snap kat sini. Kat batu tu Vivi. Macam biasa you face, macam biasa. Okay, okay. Hati-hati. Kapal api. Orang cakap tank tu bukan apa game changing lah. Tapi tournament team akan nampak benda tu macam satu improvement baru lah. Sini kot, tier 7 dia punya 240 atau tier 8. Bapak sakit gila macam nanti semua main tu je lah, 2 tier 7. Bapak benda gila, kau nak ignore dia ke? Kau boleh kan, ada 7 BD tank yang boleh tembak dia punya sama. Tak pedih ke? Compare dengan Bulldog, Bulldog satu damage 100-100 kan. Ha, dia 200. Vivi, jika tak boleh spot, kau boleh putar arah pergi cross yang kat batu. Tapi hati-hati, jalan jauh sikit. Jalan dari sini. Tapi nak masuk, itu belakang sini. Ha. Vivi move. Nak masuk ke 89 kat ke? Tengok 89 dulu. Aku tengok sini seorang lah. Vivi biar tak apa, kau try spotting ke sini. Okay. Vivi jangan kau nak naik sebelah sini. Jangan naik sebelah sini tau. Naik sebelah sini. Sebelah belakang lering tu. Tapi tu ada kena lagi. Kalau kita main area sini, Vivi try spotting di sini, Vivi. Spotting base satu tu. Ya, nanti lagi. Nanti kita boleh main nanti gitu ya. Tapi T32 akan pull tu. Okay. Kalau T32 masuk sini, T32 bukan sebelah sini lah. Belah sini. Eh, sama. Jom, kalau nak. Mumpung masih 4 minit, kita cross dari sini lah. Jom. Vivi, kau nanti kacau je snap Vivi. Okay. Ataupun boleh together follow. Kalau tengok Ari, pilih Ari dulu. Nanti Vivi boleh cap nomor 1 di Vivi. Contact. Baik, tank enemy mana ni? Aku tak kena spot pun. Sama lah. Fuck. Venturing in. Oh, kat sana. Dari belakang. Lima tiga tiga. Lima tiga tiga tu. Tiga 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 tu. Eski. Dah, dah. Kepul. Someone kena ada yang shooting from behind. Mesti masuk dari mid lagi. Mal tak boleh masuk dari situ, Mal. Batalik, masih di tengah. Jangan lawan. Fuck.
yang lain hold kat situ je dulu. Kita buat snap ni. Kalau mana aku nak. Aku nak stop untuk dua minit jom eh beloi lah tu 54 rancang tu tadi kita patah balik ikut laluan kosong jom jom pergi sini cepat 2 minit lah cepat lah cepat kalau cepat masuk ikut arah ke masuk ikut arah ke semua siapa low HP snapping belakang jangan kena fokus saya yang low HP aku tu ok aku snapping yang lain masuk dulu dia seorang habis ganti 54 tu. Ini tiri empat orang ni Rashid Aryu dia tadi tu dua biji Aryu dia ok orang go YOLO cap 3 orang YOLO dan cap 3 orang yang YOLO biar 3 orang lagi kill light tank dulu Aryu dulu fuck hot block kita itu di boleh di sana block dia timbak okay, tuan tempat jangan tua kan ada gujok start gujok start tuan ini barulah gila gila guys beria dah Aryu dia lari lagi cek memang hebat nice. Lah. Nice, focus fire, nice.